Kemeriahan sambutan Hari Kebangsaan terpancar di wajah seluruh warga sekolah. Hari ini, mari kita saksikan pelancaran sambutan Bulan Kebangsaan yang berlangsung di SKKGB. Saya, Nur Muti Akaisara dari TVPSS My SKKGB Channel, SK Kompleks Kombadak, Kuala Nerus, Terengganu. Ada laporannya. Tumpahnya darahku berkibar megah di hatiku. 14 jalur satu suara hanya kepadamu. Bunga raya kebangsaan kita, bangkitlah semua kita keluarga. Tak kira pun apa bangsa kita, semua bersatu. Sejauh manapun ku pergi, kau takkan takkan hilang. Sejauh mana ku berlari. I believe in negaraku. Ibarkan semangat jalur gemilangmu, oh Malaysiaku. I believe in negaraku. Ibarkan semangat jalur gemilangmu, oh Malaysiaku. Pembelot. Aktiviti menarik sepanjang Bulan Kebangsaan termasuklah fashionista, nyanyian solo, kuis, sajak, pantun, kayuhan merdeka dan banyak lagi. Daraku berkibar megah di hatiku. 14 jalur satu suara hanya kepadamu. Kuat ayah woman de guaji, jasin pizza de kanji. Tuh bukan woman sesama tong tu, tuh tuan jie zai qi. No matter how far I've gone, you will never ever disappear. No matter how much I've been running. Hi everyone. So I am here to support my daughter on the Fashionista competition today. This is regarding the Merdeka Day we are going to celebrate tomorrow. So this is a very happening event for me and I'm very excited to watch all the. Sambutannya, kan kawan-kawan? Teruskan menyaksikan episod seterusnya dengan pelbagai lagi aktiviti menarik. Sekian saya melaporkan untuk TVPSS My SKKGB Channel, SK Kompleks Kombadak. Bye! Assalamualaikum!